penonton anda. Berapa pendapatan Abid Liu? Daripada akaun Social Blade yang boleh kita lihat, beliau mempunyai subscriber sebanyak 487,000 orang dan jumlah tontonan video terkini hampir 28 juta. Percaya tak, jumlah pendapatan YouTube tahunannya dianggarkan sebanyak 46,000 hingga $743,000 Amerika atau antara 200,000 hingga 3 juta ringgit. Dan anggaran pendapatan bulanan beliau untuk 28 hari lepas sahaja adalah antara $3,900 hingga $62,000 Amerika atau antara $17,000 hingga $270,000. Mungkin semua ini adalah rezeki beliau, hasil balasan sumbangan dan kerja amal beliau lakukan kepada masyarakat selama ini. Apapun, marilah kita menyokong dan berdoa semoga Abid Liu terus berjaya dalam bidang ini selain daripada bidang dakwah, dan segala sumbangan dan amalan beliau diredai Allah hendaknya. Saya berhenti di sini.